Hari ini kita akan turun ke food court di sekitar Sabijaya untuk interview beberapa orang rakyat Malaysia mengenai perlawanan AFF Suzuki Cup 2018 antara Malaysia menentang Thailand pada hari Sabtu. Jom. InsyaAllah turun. Saya tak pergi, tapi saya akan peruntukkan masa saya fokus kat depan TV untuk tengok bola. Tak. Saya tak ada peluang untuk pergi sebab saya tanya member pun tiket dah habis dah. Tapi saya akan, saya dah dalam jadual saya tulis lah masa tu, saya dah peruntukkan untuk tengok. InsyaAllah pergi. Tadi baru je ada member, dia call, dia pergi dekat KCC, dia kata ada tiket lebih. InsyaAllah saya akan pergi. InsyaAllah, kalau diizinkan oleh Tuhan untuk saya turun, saya turun lah. Tapi kalau tengok jualan tiket tu pun dah agak mengecil. Dan kat mana-mana pun sama je, walaupun tak ada kat stadium, tapi dekat rumah, dekat hutan ke dekat mana ke, insyaAllah tetap sokong Malaysia. Satu insyaAllah, kalau ada tak ada halangan boleh pergi lah. Pergi tengok. Tapi dekat mamak lah, kot. Soalan ni agak susah juga sebab jujurnya personal, sebab saya tengok rekod sejarah-sejarah yang lalu, macam Malaysia ni peluang untuk menang tu memang sangat tipis dengan Thailand. Dengan kita tengok rekod cemerlang Thailand dalam tournament ni. Tapi saya percaya lah, macam sebagai seorang rakyat Malaysia, saya ada harapan lagi lah. Saya rasa Malaysia mesti boleh menang. Malaysia menang 3-0. Sabtu ni mungkin Malaysia yang akan menang. Tapi kami penyokong berharap akan ada improvement lah dari game-game yang sebelum ni untuk menewaskan Thailand. Sebabnya kalau kita tengok Thailand ni juara bertahan, dan dia punya, walaupun dia tak menurunkan barisan terkuatnya, mana yang mana base dekat Jepun tu, tapi dia punya apa tu, step posisi tu mantap lah. Malaysia mana boleh Thailand. Rasa kalau tengok performa dua-dua ni, rasanya dua-dua sama kuat kot. Tapi kita minta, harap kita menang lah. InsyaAllah kot 2-0 boleh kot. Bergantung pada kesempatan dan duit. InsyaAllah. InsyaAllah. Bangkok. Kalau saya ada duit, saya pergi. Kalau sana memang tak pergi lah. Memang kat mama lagi lah. Uish, away day kat Bangkok. Kalau ada sponsor yang nak sponsor kita orang ni lah, kita orang pergilah semua sekali. InsyaAllah. Tak tahu. Oh, yang tu saya tak tahu. Tak tahu. Oh, belum tak tahu ni. Tak tahu lagi. Buy one free one ke? Mana tahu? Itu ada dengar-dengar tapi tak sure. Tak tahu macam mana nak cari lubang dia. So itulah dia respon-respon yang kita dapat daripada masyarakat di Sabahjaya ni. Ada yang tahu, ada yang tak tahu. So tiket setakat pada jam 2.30 petang ni dah settle RM80,000. Dah lambat dah. Kepada yang berminat untuk turun ke away, jangan lupa check out Twitter, Instagram Altrasmalaya07. Diorang ada buat package-package yang menarik seperti menaiki bus ke Bangkok dengan hanya bayaran sebanyak RM300. Puh, akan masuk dalam sejarah-sejarah peminat bola sepak Malaysia. So kepada yang telah menonton video ini, jangan lupa like, subscribe, share video ini. Kita semarakkan lagi, kita bagi semua orang demam piala AFF Suzuki Cup 2018. Malaysia mesti menangnya. Thailand je kot. Okay. Thailand tu juara bertahan tau. Itu apa? Malaysia boleh. Malaysia boleh.